Putus lidah. Apa kamu ni? Ayam men datang sini jadi. Nah, kamu tutupkan dengan tangan. Iya pak, kamu makan. Nah. Ah, dia dia lanjutin tabung dong coy. Red lock ya, red lock. Cepat Cepok. Jali, jali. Wow, untung kau boleh pakai kacang. Bisa ukur, pakai tampai. Pakai tampai. Huh, piknik ke? Kacang-kacang. Ada tampai? Mau sebis tampai ke? Gapal lah ya? Gapal lah. Stop. Gapal bilis. Ini satu. Pasir tiga. Tali. Apa? Pik. Ini satu. Gapal lah ya? Supik. Supik. Mana dah sekarang? Layar weh. Jig jig. Jig apa? Kweka. Bin sardin. Kweka sardin. Oh. 60 gram. Oh. BMC. Ini ilmu tak cukup di dada jangan cuba berlawan weh. Untung ah. Kita warmkan kacang ya. Sikit aja lepas tu pecul lagi. Habis dah semungkus kacang. Habis dah semungkus jali. Naik-naik lagi ikan. Siapa?
Betul kecemasan. Kembali ke sini pula. Duduk ya. Duduk je, duduk. Nampak pulung. Tapi tu lah orang kata jangan ke laut. Jangan. Pokok dah. Sila-sila bentong kau selai lah. Mana nak main video di master. Kenapa tak refah boleh. Minum. Dah kau pergi air dia boleh. Lima menit sudah. Belum pernah aku tengok bola sebalik ada. Palak. Yes. Umai. Ini badan Umai kepala.